Auzubillah billahi minasyaitani rajib. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Dah bas kan tuliskan zikir subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. A'udzu billahi minasyaitani rajib. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kali lagi buat sahabat-sahabat di mata Allah sekalian. Salam sejahtera, Barakah Allah, rahmat Allah dan uh, reda Allah terhadap kalian insya-Allah. Uh, bagi memberkati majlis ilmu kita pada petang yang barakah ini, mailah sama-sama kita memulakan dengan bacaan umum kitab Al-Fatihah. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, malik yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 رب العالمين سبحان الله الحمد لله مسلمين مسلمات يا الله sekalian apa عباس semua petang-petang jarang kan dah lama kita tak buat kuliah waktu petang jadi ini waktunya agak mencabar lepas asar mungkin ada kelang kabut balik kerja ada kelang kabut nak uh, apa ni sambut suami balik kerja uh, macam macam lah kan selepas asar ni kadang-kadang waktu rehat waktu kejap lagi nak keluar ambil angin dekat luar dan sebagainya jadi saya nak ucap terlebih dahulu terima kasih banyak kerana kesudian sahabat-sahabat meluangkan masa bersama dengan saya bagi membincangkan satu tajuk yang sangatlah baik. Masya-Allah, tajuk Al-Quran Kalamullah yang mukjizat. Hmm ataupun Al-Quran Kalamullah mukjizat. Hmm ataupun kita kata mukjizat Kalamullah, ha iaitu Al-Quran. Masya-Allah, tu ampun nikmat Allah sekalian program pada petang ini kita mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak penganjur iaitu Khufas Group Sendian Berhad. Ha, tuan puan boleh boleh search subhanallah FB FB group mereka ini iaitu Khufas Group Sendian Berhad. Masya-Allah Khufas Group Sendian Berhad. Insya-Allah selepas ini saya akan cuba untuk hubungi grup Khufas Group Sendian Berhad ni. Hufaz Group Sini Yang Berhad untuk mungkin kita akan boleh kolaborasi sebab kami sebenarnya nak mencari pihak-pihak yang boleh memudahkan hajat kami untuk menyediakan peluang di kalangan masyarakat untuk menghafaz Al-Quran. Um, contohlah, saya sendiri ada target surah hafazan yang saya nak saya nak hafaz. Kan? Contoh surah apa yang kita nak hafaz. Surah Yasin ke, Surah waqiah ke, Ar-Rahman ke, Surah As-Sajdah, Surah Al-Mulk kan? Surah Al-Kahfi ke. Tapi kita orang awam, kita tak ada suasana tu kita duduk kat rumah. Kita tak ada lah nak masuk sekolah pusat tafiz. Dan bagaimana proses kita nak menghafal mungkin mereka ada teknik boleh guide kita. Kemudian kita nak pembimbing. Dan kemudian proses untuk hafaz tu kan kita perlukan hantar-hantar hafazan. Hmm. Maksudnya dah hafal beberapa ayat, lepas tu petang ni hantar hafazan, kemudian tasmi' dan sebagainya. Jadi kami baru saja merasmikan iPad. Uh, iPad tu uh, ringkasan daripada uh, eh, bukan iPad. Tu apa sekalian, iSet. Akademi, Akademi Ilmu Sahabat Amal ke? Uh, jadi di situ adalah pusat pengajian Al-Quran dan juga fardhu ain. Al-Quran ni ada beberapa cabang lah kan? Daripada mula mengenal huruf Sampai tahsin Al-Quran Kemudian bahagian hafaz Al-Quran Jadi kami nak buka peluang menghafaz Al-Quran Bagi orang dewasa ataupun orang tua Jadi tuan puan sekalian Dalam suasana sekarang kita mula belajar untuk belajar Al-Quran, menghafaz Al-Quran secara online. Jadi insya Allah pada petang yang barakah ini, kebetulannya penganjur kita adalah Hufaz Group Sinian Merhad. Sahabat-sahabat boleh pergi dekat FB mereka. FB mereka Hufaz Group. Ha, ejaan dia H-U-F-F-F-A-S. H-U-F-F-A-Z. Sorry. H-U-F-F-A-Z Group. Group. G-R-O-U-P. Ha, group. Jadi Alhamdulillah tuan-puan sekalian, Mungkin di sana mereka sendiri memang menyediakanlah platform tu. Ha, cuma saya sebutkan tadi itu hajat dan hasrat kami untuk menyediakan untuk memberikan perkhidmatan tersebut ha, kepada orang awam. Jadi alhamdulillah terima kasih banyak kepada pihak penganjur iaitu Hufaz Group Sindang Merahat, barisan pengurusan tertinggi Hufaz Group Sindang Merahat, muslimi muslimat yang dikasihi sekalian. Masya-Allah, tajuk kita ialah boleh tuliskan tajuk Al-Quran Kalamullah yang mukjizat. Al-Quran kalamullah yang mukjizat. Masya Allah. Um, insya Allah pada petang ini ada beberapa poin penting yang kita akan bincangkan. Sebelum tu um, saya pun nak menyapa juga lah sahabat-sahabat di uh, di IG dan juga di FB. Masya Allah. Kita ada Diana Nadia. Waalaikumsalam. Ada yang tanya hufaz yang kumpulan zikir-zikir tu ke Ustazah? Hmm, saya tak pastilah. Tapi nama ni hufaz group. Maksudnya bukan dikumpul untuk hafaz Quran ke? Saya pun sebenarnya tak tak kenal lagi lah penganjur ni. Mungkin habis kuliah ni saya akan search lah. Kan? Kena search sekarang. Mungkin ada pihak Ufaz Group boleh tuliskan ataupun boleh um, sebab saya tak dapat background penganjur ni saya minta PA ataupun unit penyidikan uh, background penganjur ni dia menguruskan apa? Ha, saya tahu penganjur tu tapi saya tak tahu background penganjur. Dia meng, uh, memberikan khidmat apa kepada masyarakat. Hmm. Waalaikumsalam. Ya, yeah. masya Allah. Tapi saya mengajak tuan puan sekian search lah nama Hufaz Group sini yang yeah. ya. Terima kasih Mazni Kordi, Syifa Kadir. Ada grup ke? Ha, ya, yeah, insya Allah. Maria Miria. Semoga saya sihat selalu. Alhamdulillah. Okey. Perasan tak? Hufaz grup penyidikan dan pencetakan Al-Quran. Oh, ya? Yeah. Oh, okey. Saya duduk bayang Hufaz grup adalah grup untuk menghafaz Quran. Okey. Iliana, saya sehat. Ibu Fiklia tanya, saya sehat. Alhamdulillah. Mungkin nampak kepenatannya. Tak apa, penat di dunia. Moga rehat di alam bazah. Takut kita ni duduk enjoy kat dunia, takut penat di alam bazah. Masya Allah. Okay, kita tengok Azini, Rabiah. Siapa lagi penat? Semua orang penat kan? Terima kasih Nuris. Oh uh, hari ni je, je comel ya. Anissa, Emeline, Aziz. Okey sekarang saya kena tengok ni. Kalau nak menyapa di FB kena tengok telefon. Okey, sekejap saya tengok ja FB, pers, FB live di FB. Sahabat-sahabat boleh tak kita sama-sama kongsikan um, live kita petang ni? Um, Mahfuzah Ra'uf ada sahabat-sahabat di FB. Rosila Wati Razali, Suhaila Jaafar Nurhanu, Melissa Lisa. Don't like. Oh, don't. Bukan don't. Done. Done like Hufaz Group. Melissa Lisa kata. Amshi Bukit kan Bukit Bukan bukit Sebut macam mana Okey tak apalah tu uh, Yang Okey uh, <laughs> Mufuzah Ra'uf Zahira Matno Nurul Hasnida Deruzi Idaman Kajang Jihan Latif Boleh tak sahabat-sahabat di FB uh, Tekan butang share Ajak ramai lagi yang hadir Sahabat-sahabat di IG Saliman Nusah Terima kasih yang bagi Star Terima kasih banyak Yang bagi Star Fatimah Ayub Ya, yeah. Wan Nur Hidayah Fauzi Subhanallah Ustaz Zaidah As-Sulaimi Halija Ain Abah Umi Marina Muhammad Muhammad Hazmi Maza Adri Hasniza Fairus Ahmad Ruzi Fatin Zul is watching Siti Fahana Pauziah Aziz Salam Ustaz dari Makasih Wajah berseri dia kata Berseri tu sebab ni Sebab telefon Haa kalau buat live semua wajah berseri tu apa sekalian Dekat luar tu um, Dekat luar Tak adalah suram sangat ya Tapi berseri tu sebenarnya efek kamera ya Siti Nazamania Jadi jangan percaya sangat ya telefon ni Nur Alis Oh Raja Muhammad Nazrin ha, Ni saya follow dia juga ni Don't share Okay thank you Wahidah Zakaria Faridah Jamaluddin Ha, amboi mari dengan anak. Ha. Oh, wak lah ni go cari lalu bapa akak dia. Sebab Nurusnida. Okey, terima kasih Ustaz Zaw Zawana Hidayah. Debol lalu saya Ustaz Zaw Hidayah ni. Kira Sarawak, Siti Farhana. Okey. terima kasih banyak-banyak tuan puan sekalian. Saya Kak lari IG pula follow macam-macam. Ha, Wah, macam-macam ya. Dikunikan Zuyak Salah Salah InsyaAllah. Okey, Husna Hanan, Ani Suzila. Sebut nama saya. Okey, Adibah Besirun. Begia tu suruh sebut nama. Okey, dia buat macam muka sedih. Ibu Fiklia. Masya Allah. Makasih semua. Nanti kita sebut lagi nama. Okey, tuan-puan dimati Allah sekalian. Sekarang kita nak pergi kepada tajuk kita iaitu Apa? Al-Quran Kalamullah yang mukjizat. Boleh tulis, nanti kita akan pergi ke whiteboard untuk kita tulis poin-poin penting. Okey, antara poin penting yang bakal kita bincangkan ialah definisi Al-Quran itu sendiri. Yang kita dok sebut Al-Quran, Al-Quran, apa maksud Al-Quran? Pada perkataan Al-Quran itu sendiri, apa maksud? Kemudian definisi mukjizat. Maksud mukjizat tu apa? Apa beza mukjizat dengan karamah contohnya? Ha. Okey. Kemudian jenis-jenis mukjizat. Mukjizat ni ada pelbagai jenis. Hmm. Okey, seterusnya kita tengok poin uh, seterusnya iaitu berkenaan Allah turunkan kitab setiap zaman buat panduan manusia. Al-Quran mukjizat yang kekal hingga kiamat. Mana dalil dia? Kita nak tengok. Kemudian beberapa fakta yang mengagumkan tentang Al-Quran, kemudian nama lain bagi Al-Quran. Ha, jadi petang ni memang tajuk bab-bab Al-Quran lah seterusnya perumpamaan orang yang membaca al-Quran dengan orang yang tidak membaca al-Quran. Ha bagi orang yang baca saja lain perumpamaan dia dengan orang yang baca dengan faham, dengan orang yang baca yang beramal misi lain. Kemudian keadaan orang beriman apabila dibacakan al-Quran. Orang beriman kalau dia baca ataupun dia dibacakan, dia dengar al-Quran, sepatutnya jiwa dia bagaimana? Kemudian dua mata yang tidak disentuh oleh api neraka. Ha, apakah mata yang dimiliki oleh seseorang yang mana disebabkan mata tu dia tidak disentuh oleh api neraka Allah. Kemudian kaedah bagaimana kita nak bersahabat dengan Al-Quran melalui panduan 4M. Kita akan kongsikan 4M tuan puan sekalian. Apa dia M tu, 4 tu kena tunggulah sampai habis kuliah ni. Kan kita kongsikan kaedah panduan 4M. Kemudian kelebihan membaca Al-Quran. Ha, yang tu memang kita tahulah banyak kelebihan kalau kita nak kupas. Seterusnya kita kongsi kalau sempat bab bagaimana Rasulullah bertadarus dengan Malaikat Jibril pada bulan Ramadan. Kemudian kalau sempat tuan puan sekalian ha, nampak banyak pada poin tu. Itu poin baru tu tuan puan sekalian. Belum masuk lagi setiap poin. Tahu je lah Ustazah kan. Bila dah bercakap tu takut satu dua poin je sempat. Tapi saya harap sempat nak berkongsi kisah kisah Sayyidina Uthman bin Affan bagaimana dia bersahabat dengan Al-Quran. Kita tahu Al-Quran yang kita miliki hari ini, yang kita sebut ni Al-Quran ni Rosam Uthmani kan? Rosam Uthmani. Rosam tu dia asal perkataan Rosmun. Rosmun tu maksud dia tulis. Kalau siapa belajar bahasa Arab, Rosmun tu tulis. Ros Rosam Uthmani penulisan Sayyidina Uthman. Apa maksud Rosam Uthmani? Okey, nanti kita kena terangkan tu tuan-tuan sekalian. Sebenarnya penulisan Al-Quran telah bermula daripada zaman Saidina Abu Bakar. Yang menyuruh ataupun inovasi penulisan dibukukan pada kertas, pada maksudnya nak dibukukan tu, nak ditulis dan dibukukan tu, masa zaman Khalifah Saidina Abu Bakar. Setelah kewafatan Rasulullah. Berlaku beberapa peperangan yang melibatkan siapa? peperangan yang melibatkan para khufas yang hafaz Al-Quran. Adalah beberapa perang setelah Rasulullah wafat. Peperangan ridah iaitu memerangi orang-orang yang murtad. Dan bila berlaku perang je, kematian beramai-ramai para penghafaz Al-Quran. Sekali perang, mati 70 orang contohnya. Ada mati. Ramailah yang yang syahid di kalangan hufaz. Lalu, Sayyidina Omar datang jumpa Sayyidina Abu Bakar. Mencadangkan supaya dibukukan Al-Quran Dibembangi nanti dengan kematian ramainya para hufaz takut hilang Sayyidina Omar pada peringkat awal menolak terus cadangan Sayyidina uh, Abu Bakar Ditolak terus cadangan Sayyidina Omar Peringkat awal Sebab Sayyidina Abu Bakar ni seorang yang lembut Seorang yang sangat berhati-hati tuan-puan sekalian Dan Sayyidina Omar pula dia seorang yang sangat berani membuat inovasi Membuat perubahan demi perubahan Masya Allah. Dan Sayyidina Abu Bakar kata, Wahai Umar, engkau mencadangkan sesuatu yang tidak pernah dibuat oleh Rasulullah. Jadi bimbang bila buat sesuatu yang tidak pernah dibuat oleh Rasulullah ni, bimbang. Kan takut benda tu bida'ah ke apa ke dan sebagainya. Lalu tuan-puan sekalian, Sayyidina Umar selepas beberapa ketika pujuk lagi Sayyidina Abu Bakar. Supaya dibukukan, dituliskan, dikumpulkan para hafaz Al-Quran dan dituliskan dan dibukukan. Lalu Abu Bakar minta masa untuk buat istikharah. Pendek cerita, akhirnya Sayyidina Abu Bakar bersetuju tanpa sekalian. Maka penulisan dah mula dimulakan. Tetapi peringkat masa Sayyidina Abu Bakar, peringkatnya apa tanpa sekalian? Dikumpulkan beberapa para hafaz Al-Quran, ditulis. Ada ditulis pada pelepah tamar, ada ditulis pada kulit-kulit binatang, ada dituliskan di batu, ada pada kayu. Maksudnya belum lagi secara bersistematik. Masya Allah. Selepas kewafatan Abu Bakar, Sedina Omar pula menjadi khalifah. Namun Sedina Omar menyambung lagi proses membukukan dan menuliskan Al-Quran. Namun zaman Sedina Bak Umar, Bakar, Sedina Omar dia dia Sedina Omar kita tahu seorang yang proaktif, agresif yang positif lah. Tuan puan sekalian, Sedina Omar ni dia seorang yang inovatif. Banyak kementerian dibentuk masa zaman Sedina Omar. Apa sekian. Saya sebenarnya masa buat master dulu, memang ada tesis, eh bukan tesis lah, uh, macam mini tesis. Kita sebut apa tu? Buat apa kalau student kena buat apa? Bukan homework. Kita ingat dah, kalau student-student universiti kita buat apa tu? Bukan kertas kerja, bukan homework. Tolong tuliskan. Um, kita buat apa kalau student nak kena buat kajian tu? Bukan research. Yelah, kita kena buat assignment. Ya, yeah, final year project betul juga Encik. Betul-betul. Terima kasih Encik Faizah. Assignment. Okey, baiklah. Antara tajuk yang saya sangat suka dapat kena buat siapkan assignment, kalau final year project ataupun TC2 berkaitan dengan um, bubar pernikahan. Bubar pernikahan, Tuan-Puan sekalian. Pembubaran pernikahan disebabkan uh, uh, wali hakim. Uh, berkenaan dengan syariah lah sebab saya ambil syariah. Uh, Masya Allah, antara tajuk uh, assignment kena buat adalah uh, buat kajian terhadap uh, apa ni empat uh, khulafah Rashidin. Uh, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Jadi buat kajian tentang kekuatan uh, setiap uh, khulafah ni perbezaan kekuatan masing-masing. Jadi ia tu yang boleh terbayang lagi sikit-sikit. Uh, belajar tu dalam lima tahun lepas kan? Enam tahun lepas, lima tahun lepas. Okey. Um, jadi Sedina Omar antara yang sangat berani lah banyak buat inovatif perubahan begitu dan peluasan kuasa yang sangat uh, sangat agresif pada zaman Sedina Omar kan penguasaan uh, apa ni uh, penguasaan uh, terhadap pemerintahan Islam kan peluasan tanah jajahan kepada seluruh dunia ha, macam tu lah kan hantar sana sana begitu begini macam macam lah. Jadi kurang masih kurang memberi penumpuan khusus kepada Al-Quran. Setelah kewafatan Sayyidina Omar, Sayyidina Osman. Sayyidina Osman ni seorang yang dikenali antara yang paling kuat, yang paling hebat hubungan dia dengan Al-Quran. Dan Sayyidina Omar, Sayyidina minta maaf, Sayyidina Osman bin Affan, tuan-tuan sahabat-sahabat sekalian, pernah dalam satu majlis masa tu Rasulullah kan kemudian ada sahabat-sahabat yang datang. Namun bila Sayyidina Osman datang, Roswa macam merapikan diri. Bukan merapikan diri, macam ginilah Kita kan, bila ada tetamu datang, kita okey, jemput datang, jemput datang. Tiba-tiba ada satu tetamu ni datang, kita lebih bersedia menyambut. Ataupun lebih, lebih beria lah kita cakap. Ha, macam tu. Jadi, perkara ini diperasankan, disedari, di, di diperasankan. Disedari oleh Syedinah Aisyah ataupun isi Nabi yang lain, saya tak ingat. Lalu isi Nabi ini bertanya Rasulullah kenapa bila Sayyidina Osman sampai kamu lebih me, me meraihkan ataupun kamu kelihatan macam macam Rasulullah membetulkan tempat duduk macam tu lah. Kemudian Rasulullah menjawab sesungguhnya aku malu kepada seorang yang sangat tinggi sifat malunya kepada Allah. Sayyidina Osman ni lebih dikenali dengan sifat lemah lembut, halus um, dan sifatnya yang sangat pemalu. Ada kekuatan setiap empat empat aa, sahabat Nabi ni yang paling rapat BFF Nabi ni Sidina nak Mubakar, Sidina nak Sidina Uthman, nak Osman, nak Ali ada empat kekuatan yang berbeza. Sebab itu kan kalau dalam organisasi kita ada macam-macam kepala itu sebenarnya bagus. Cuma kena harmonikan je. Ada yang lembut, ada yang garang, ada yang mulut mememek, ada yang okey, ada yang bombastik, ada yang tukang follow je. Jadi Variati, variasi uh, tu tanpa sekalian Ia sebenarnya bagus kalau kita dapat harmonikan Rasulullah tidak pernah meminta untuk sahabat itu ubah Maksudnya Ali contohilah Omar Omar kenapa kamu ni kasar gini gini Contohi Abu Bakar jadi macam Abu Bakar Tengok Abu Bakar bergalur lembut je Subhanallah Nabi meraihkan ciri-ciri kekuatan yang berbeza Dan kerana perbezaan itulah ia saling melengkapkan Apabila tiba Sayyidina Osman bin Affan, Sayyidina Osman bin Affan mengumpulkan, membukukan penulisan Al-Quran secara bersistematik. Masya Allah. Um, mengumpulkan bagaimana tu panjanglah cerita. Akhirnya sampai hari ini kan sampai kepada kita bila penerbitan Al-Quran kita sebut Rasam Uthman Kan ni um, kita punya penganjur ni iaitu um, Hufaz Gurut Sinamrat lebih tahulah jadi saya ni segan kalau saya nak bercakap sebab saya tak tahu sangat saya kurang ilmu lah berkenaan dengan hal ini. Tetapi insyaallah mudah-mudahan Hufaz guru sindam Berhad akan uh, uh, akan memberikan uh, apa ni uh, pendedahan kepada masyarakat. Jadi syukur alhamdulillah dengan jasa 1400 tahun yang lepas kan para sahabat Nabi saw berusaha keras begitu begini mempertahankan Al Quran menyambung perjuangan Rasulullah akhirnya Al Quran yang kita yakini tidak ada salah walaupun satu huruf. Satu ayat tu ialah satu huruf pun tak ada salah, satu baris pun tak ada salah, tak ada salah dengan disiplin kan bidang aa, mereka yang menguasai dan insya-Allah Hufaz Group adalah mereka yang menyambung perjuangan kan yang dipilih oleh Allah Subhanahu taala untuk memelihara kesucian al-Quran sehingga hari kiamat. Okey, sahabat-sahabat dimati Allah sekalian, sekarang kita nak pergi kepada definisi al-Quran itu sendiri. Okey, Al-Quran asal daripada uh, saya nak sebut kalimah Al-Quran itu sahabat-sahabat. Asal daripada perkataan qaraa. Ah". Qaraa. Ah". Apa maksud qaraa? Ah"? Baca tu apa sekalian. Qaraa ah", maksud dia baca. Yaqra'u sedang membaca Qur'anan iaitu Al-Quran. Ha saya sebenarnya nak tulis ni. Encik suami kena bantu untuk saya Um, saya nak tulis ni. Banyak nak tulis. Orang tulis ni. Okey. Okey. Um, Sahabat-sahabat sekalian. Al-Quran itu asal perkataan daripada Qara'a yaqra'u Qur'anan. Masya Allah. Okey, kita akan beralih ke whiteboard sekejap ya. nak beralih ke whiteboard. Sorry Encik. Ah. Uh, okay. Saya nak tu Encik. Terima kasih semua. Okey, saya akan tarik ke depan sikit ya. Hmm. Terima kasih Encik Suami. Kena cakap lembut-lembut dengan Encik Suami ni. Kan? Biasa. Hah? biasa. Oh biasa? Tak cakap lembut? Oh. Kalau, kalau kat luar lagi lembut kan? Encik ha, Suami tanya biasa? Tak lembut ke? Oh depan orang kena lagi lembut Encik? Cik ikhlas tak ni tolong Alhamdulillah, Alhamdulillah. Okay kejap Okay subhanallah Sahabat-sahabat sekalian Kita cepat-cepatlah ni Masa dah nak habis Qara'a Oh ni tak berapa comel dah ni hmm. Hah? Okay, um, Bukan, dia macam pecah hujung. Mungkin sebab budak-budak. Ha? Tuh, ada Allah. Yelah. itulah. Tak, maksudnya ni ni, dia dah rosak nah, hujung. Dia, dia ha ah. -ha. Yang okey, qaraa kemudian yaqra'u qaraa yaqra'u Quranan. al uh, Quran. Okey. Qara'a maksudnya baca. Yaqra'u maksudnya sedang membaca. Baca ni maksudnya qara'a baca ataupun telah bacalah. Kalau fi'il madhi. Ini sedang baca fi'il mudhari' ni. Lepas tu Quranan maksudnya uh, Al-Quran itu sendiri iaitu kita sebut Quranan uh, ataupun uh, yang dibaca. Apa yang dibaca itu Quran lah. Quran ini adalah wahyu Allah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad untuk bacaan. Bacaan siapa? Seluruh manusia. Dan kita tahu yang membaca Al-Quran, yang mengkaji Al-Quran juga di kalangan bukan Islam. Encik boleh tak encik cari yang lain? Ni. Di kalangan bukan Islam. Yahudi kan? Bani Israel, Yahudi, mereka juga membaca dan mengkaji Al-Quran untuk kebaikan mereka. Untuk kajian sains dan sebagainya. Orientalis juga baca Al-Quran. Jadi kita tahu Al-Quran ada sesuatu yang memang untuk dibaca tuan puan sekalian. Jadi sesiapa yang ada Al-Quran dekat rumah dia tetapi bukan dibaca, bukan dibaca tetapi dijadikan perhiasan itu menyalahi tujuan Al-Quran itu sendiri. Okey, Contoh ya, ada perbincangan ulama sebenarnya Al Quran dijadikan perhiasan di rumah dalam frame, tampal, tulisan Al Quran dan sebagainya. Perkara tersebut juga sebahagiannya ulama mengatakan makro. Walaupun ada yang kata harus, ada juga yang mengatakan makro. Al Quran ayat-ayat Quran dijadikan perhiasan. Subhanallah. Okeylah sekiranya dengan adanya ayat Al Quran yang kita tampal dalam rumah tu. Kita bukan niat jadikan ia perhiasan. Kita kata, ui cantiknya ayat Quran. Tetapi bila kita lihat ayat Quran tu, dia telah mengingatkan kita untuk membaca, maka itu adalah sesuatu yang sangat baik. Encik, kenapa tu? Contohnya, bila kita tengok ada ayat Al-Quran tentang ayatul kursi yang kita tampal. Bila tengok je, membuatkan kita rasa nak baca ayat kursi. Kita kita ada buat hiasan tiga kul. Kemudian membantu kita. Okey, bila pandang je, jadi nak baca tiga kul. Tuan-puan sekalian, Masya Allah. Sebab itu sebahagian orang, dia tidak menjadikan. Tapi daripada kita buat perhiasan lain, orang kata baik oh, perhiasan ayat Al-Quran. Ya, kalaulah begitu, tetapi jadikanlah ia sebagai sebagai satu motivasi. Bila tengok je, terpandang saja, kita jadi teringat untuk membaca. Okey. Tuan-puan sekalian, kalau kita tengok wahyu yang pertama yang Allah turunkan adalah surah Al-Alaq. Surah Al-Alaq. Surah Al-Alaq. Al Subhanallah. Encik. Surah Al-Alaq. Yang mana Allah berfirman. Tak, tak. Surah Al-Alaq. Okey, yang mana Allah berfirman. Bismillahirrahmanirrahim. Ikhra. Bismillahirrahmanirrahim. Perasan tak? Dalam kalimah tersebut, kan perkataan yang pertama yang diturunkan wahyu yang pertama iaitu iqra Iqra ini adalah fiil amar. Okey ini fiil madhi, ini fiil mudhari. Kemudian iqra adalah fiil amar. Fiil amar ni maksud dia adalah uh, perbuatan fiil amar maksudnya perbuatan perintah. Sesuatu perintah Allah. Allah perintahkan apa? bacalah. Masya Allah, bacalah. Allah suruh baca. Ikhra, bacalah. Bismi rabbika khalaq. Dengan nama Allah yang maha menciptakan. Ha. Ikhra, bacalah. Bismi rabbika khalaq. Dengan nama Tuhanmu yang menciptakan segala makhluk. Khalaqal insana min alaq. Yang menciptakan manusia dari sebuku darah daripada sebuku darah beku. Iqra wa rabbukal akram. Allah ulang lagi perkataan qaraa tu. Iqra, bacalah. Dan Tuhanmu yang Maha Pemurah. Allazi 'allama bil qalam, yang mengajarkan manusia melalui pena dan tulisan. Subhanallah. Ayat yang keempat dalam wahyu yang pertama ni, Allah sebut apa? Allazi 'allama bil qalam, yang mengajarkan manusia melalui pena dan tulisan. Qalam, qalamun Qalamun, Kolamun maksudnya pen. Pena ataupun tulisan. Masya Allah. Bila kita tengok Al-Quran, Al-Quran itu dalam bentuk tulisan. Kita baca. Dari situlah Allah mengajarkan alam al-insan. Ia mengajarkan manusia. Kan Allah zi'alam mabil qalam yang mengajar manusia melalui pena dan tulisan. Alam al-insana malam ya'lam. Ia mengajarkan manusia apa yang tidak diketahui. Masya Allah. Kalla innal insana la Ingatlah sesungguhnya jenis manusia selalu melampaui batas. Allah beri peringatan dalam surah Al-A'la ini. Kalla ingatlah. Innal insa sesungguhnya innal insana. Sesungguhnya manusia ini selalu melampaui batas. Ar-ra'ahu Dengan sebab ia melihat dirinya sudah cukup apa yang dihajatinya. Ar-ra'ahu stagna. Stagna tu tu apa sekian. Asal perkataan ghani. Cukup. Ghani kaya. Allah menyebutkan manusia ini akan melampaui batas. Ingatlah manusia ni tetap melampaui batas. Dengan apa? Dengan sebab ia rasa dirinya sudah cukup apa yang dihajatinya. Manusia akan mula melampaui batas. Masya Allah. Inna ila rabbika ruj'a. Dan ingatlah sesungguhnya kepada Tuhanmu lah tempat kembali untuk kamu menerima balasan. Allah beri peringatan, kamu tetap akan kembali. Walau bagaimana seronok, walaupun kamu rasa cukup puas dah dengan hidup dunia ni, rasa semua yang nak, semua dapat. Nak rumah elok dapat, nak kereta dapat, nak semua dapat, rasa puas. Puas macam mana pun hidup kamu, kamu akan tetap kembali kepada Allah untuk menerima balasan. Adakah engkau nampak Baiknya orang yang melarang dan menghalang. Abdan idha salat. Seorang hamba Allah apabila mengerjakan sembahyang. Ara'aita inkana alal huda. Adakah engkau nampak buruknya jika ia berada di atas jalan yang betul? Au amara Atau ia menyuruh orang yang bertakwa melakukan syirik. Eh, jangan melakukan syirik. Ara'aita inkadza bawata Adakah engkau nampak jika ia mendusakan apa yang disampaikan, okey. Panjang lagi firman Allah ni sampai habis, subhanallah. Dan ayat terakhir dalam surah Al-A'la ini kala la tuti'hu wasjud wa qatarib. Ingatlah janganlah engkau wahai Muhammad menurutkan kehendaknya dan sebaliknya sujudlah dan dampingkanlah dirimu kepada Allah dengan taat dan beramal soleh. Okey sahabat-sahabat di mata Allah sekalian, cuma ayat awal tu. Kan? Wahyu yang pertama di Gua Hira Allah turunkan iaitu surah Al-Alaq. Iqra, bacalah perintah supaya bacalah. Beberapa kali Malaikat Jibril ulang kepada Nabi Muhammad, bacalah, bacalah. Ikhra' Bismi Rabbika Alladhi Khalaq Bacalah dengan nama Allah yang maha menciptakan. Subhanallah, Tuan Puan sekalian. Iaitu, Tuhan yang mana? Tuhan yang menciptakan kamu daripada darah beku. Masya Allah, Allahu Akbar. Dan kita perhatikan, kita akan memulakan setiap bacaan kita dengan apa? Kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda, "Idza qara'tal Quran fastaiz billah." Apabila kamu membaca Al-Quran, qara'tal Quran. Perasan tak ayat tu? Qara'ta kamu membaca Al-Quran, bacaan. Ha, iaitu Al-Quran itulah sendiri bacaan yang nak dibaca tu. Pengulangan daripada root word uh, yang sama. Subhanallah. Apabila kamu ingin membaca bacaan iaitu Al-Quran, fastaiz billah maka mohonlah perlindungan daripada Allah fastaiz billah mohon perlindungan daripada Allah itu uh, hadis nabi berkenaan dengan perintah supaya kalau kita nak baca al-Quran istiazah dulu mohon perlindungan dulu daripada Allah apa dia istiazah fastaiz billah maka mohon perlindungan daripada Allah apa dia istiazah auzubillahi Masya masyaallah sebab itu tuan-tuan sekalian bila awal surah kita mula auzubillahi rajim, bismillahirrahmanirrahim. Tapi bila nak baca tengah-tengah tak baca bismillah kita terus auzubillahi rajim. Kenapa kita perlu minta perlindungan daripada Allah bila nak baca al-Quran sampai hadis Nabi tu Nabi perintahkan. Kan? Idza qara'tal Quran bila kamu nak baca al-Quran fastaiz billah mohon perlindungan daripada Allah. tuan puan sekalian, Sedangkan nak baca Al-Quran ni bukan bukan mau perlindungan sebab nak keluar dari rumah. Itu memang ada mau perlindungan jugalah. Bukan mau perlindungan bila nak ni. Tetapi kita fikir, eh nak baca Al-Quran kok kenapa kena mau perlindungan juga? Tuan Puan sekalian, ramai orang kerana bacaan Al-Qurannya menjadi asbab dicampakkan ke dalam neraka. Na'udzubillah ni Na'udzubillah, na'udzubillah. Dan itu hadis yang sahih berkenaan dengan antara golongan yang terawal dicampakkan ke dalam neraka. Golongan mana tuan puan sekalian? Ada empat golongan kan? Salah satunya adalah bila Allah bertanya kepada golongan ini. Dengan segala nikmat yang aku berikan kepadamu, apa yang kamu lakukan? Lalu dia menjawab, Ya Allah, dengan segala nikmat yang engkau kurniakan kepadaku saat di dunia dahulu. Aku telah belajar Al-Quran. Aku telah beramal dengan Al-Quran. Aku telah mengajarkan Al-Quran. Subhanallah, saat hidupnya, dia digelar mungkin Qari, dia bukan digelar sebagai hafiz. Dia mungkin digelar sebagai ahli Al-Quran. Ataupun dia orang yang banyak membaca Al-Quran. Lalu, dia mengatakan hal demikian. Lalu Allah kata, kamu menipu, kamu bohong. Tidak. Kamu belajar Al-Quran untuk mendapat gelaran-gelaran kemasyuran di dunia. Lalu, wajahnya di bawah, kan, kakinya di atas, diseret bawa kaki, wajahnya ke bawah. Lalu dicampakkan ke dalam neraka. Nauzubillah minzalik. Tuan-puan yang dimati Allah sekalian, Masya Allah. Bila kita mohon perlindungan daripada Allah untuk bila memulakan bacaan Al-Quran, antara yang kita bimbang bila kita membaca Al-Quran, kita mungkin diuji dengan perasaan ujub, rasa kagum dengan banyak jumlah kita baca. Kagum dengan bacaan kita. Dan yang kita bimbang juga daripada Al-Quran yang kita baca, kita boleh salah tafsir, mengikut hawa nafsu. Itu hadis Nabi SAW. Nabi beri penerangan jelas sebab itu bila kita nak kita boleh baca kita boleh baca topos terjemahan memang sangat bagus. Tetapi bila kita nak syarah lebih dalam kita tidak boleh memat, berpandukan akal. Jadi macam mana supaya tak salah kita kena baca kitab-kitab tafsir ataupun dengar ahli-ahli tafsir kan ada ulama-ulama tafsir menafsirkan ayat-ayat itu supaya tidak salah tafsir. Subhanallah. Dan di sana ada ramai juga yang menyalahgunakan ayat Al-Quran untuk kepentingan duniawi. Masya-Allah. Kan untuk menjadi bahan untuk uh, bahan uh, untuk mendapat habuan dunia untuk dijual. Bukan saya kata penerbitan tu sendiri tuan-puan sekalian. Kalau kita nak sebut banyak sebenarnya produk yang dihasilkan daripada Al-Quran. Masya-Allah. Betulkan niat untuk menyebarkan Al-Quran, untuk menyuburkan Al-Quran. Kita bimbang kadang-kadang orang yang menggunakan Al-Quran sebagai untuk mendapat habuan dunia semata-mata. Saya bagi contoh satu lah, Tuan Puan Saya minta maaf ya kalau benda ni sensitif. Ramai orang buat wakaf Al-Quran. Wakaf Al-Quran. Dan saya selalu tengah jalan, dulu kerja kat ke ofis ada yang pewakaf-pewakaf Al-Quran ni datang. Untuk satu Al-Quran nilainya sangat mahal sampai ratus. Walaupun kita nak tengok mana Al-Quran tu. Kita kata, ish, Al-Quran ni tak sampai ratus ni. Sampai harga macam ni, enam ratus. Ada yang empat ratus, yang tiga ratus. Lepas tu kan saya akan tanya, pemuda yang bawa untuk wakaf, -wakaf Al-Quran. Saya kata, kamu baca Al-Quran tak? Ah, ha, Saya ni cuma cari orang untuk wakaf Al-Quran. Kamu cari orang untuk wakaf Al-Quran. Kamu letak Al-Quran ni kat mana? Dia pun sebutlah, dia dah gagap-gagap sebutkan. Ah, Saya ni cuma cari puaka je, saya tak tahu yang muluskan tu. Kamu tak tahu yang menguruskan Tuhan hantar ke mana ya Al-Quran ni? Kamu tak rasa ke macam bimbang rezeki yang kamu cari sebab kamu dapat komisen kan? Saya teruskan sebab saya tahu. Saya pernah bukan terlibat dia tapi saya tahu bagaimana sistem. Saya tanya, okey, kamu rasa tak ragu-ragu? Kamu duk cari-cari orang untuk wakaf, untuk satu Al-Quran sampai berapa pun wakaf dan kamu tahu nilai yang kamu cari dan kamu dapat komisen. Orang seronok bila dengar wakaf Al-Quran Orang seronok tuan puan sekian Sebab nak dapat pahala Orang tak fikir lah Walaupun mahal Okey Lagi-lagi sebut Kita Puan-puan uh, boleh wakaf Al-Quran ni Untuk niat Pahala untuk arwah uh, Berapa Berapa arwah puan Dengan orang mengalir pahala Bila saya tanya Tahu tak mana Al-Quran ni Yang diorang agihkan untuk wakaf Oh saya tak tahu bab tu Macam mana Encik tak tahu Kalau Encik betul nak meyakini sumber rizki Encik kena tahu bagaimana syarikat ni hantar ke mana Al-Quran ni? Subhanallah. Sebab saya pernah terlibat dengan beberapa institusi um, tafiz kan. Berlaku lambakan Al-Quran. Orang hantar, hantar, hantar sebab dia kata puakah, puakah, puakah. Tuan puan sekalian, belajar pelajar tafiz ni, dia, dia, dia akan ada satu Al-Quran yang mana dia pergi bawa ke mana-mana. Dia tak boleh tukar, dia tak boleh baca lima Al-Quran. Saya so, tu biasa pelajar tafiz dia ada satu Al-Quran yang mana itulah yang dia belek sampai lebu. Kalau dia tukar je, dia boleh lari dia punya bayangan Al-Quran tu, muka surat ni, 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 siap tanda. Subhanallah, bila saya kata, ya Allah, banyaknya akuan. Ya, orang yang wakaf-wakaf tu hantar-hantar, walaupun kita kata tak nak, sekian-sekian. Tapi ada, mungkin ada yang betul-betul tak ada dan sebagainya. Jadi, saya bimbang sangat budaya begini, tidak dikawal. Sejauh so, mana yang saya bimbang, ambil-ambil wakaf Al-Quran, akuan Al tak ada pun diwakafkan. Dan jika mereka longgok-longgok saja bimbang akuan itu, akhirnya tidak dibaca pun. Dan tujuan orang yang mewakafkan itu untuk dapat pahala mengalir bila Al-Quran yang diwakaf dibaca, takut tak kesampaian. Masya Allah, Allahu Akbar. Itu saya bagi contoh satu saja tuan puan sekalian. Itu belum fikir penerbitan Al-Quran itu mungkin nilai dia RM40. Tetapi harga Al-Quran bila nak diwakaf jadi RM400. Subhanallah, Allahu Akbar. Muslimin, muslimat sekalian. Perkara-perkara seumpama inilah ramai yang menjadikan Al-Quran sebagai satu habuan dunia semata-mata na'udzubillah min zalik sebab itu kita sebutkan al-Quran perkataan dia adalah qara'a untuk apa ni asal pada al-Quran dan qara'a yaqra'u Quranan ia adalah untuk dibaca bila dibaca ia disusuli dengan difahami dihayati kemudian diamalkan tuan-tuan sekalian bila kita sampai peringkat diamalkan, insyaAllah Al-Quran akan jadi fitnah. Ini hadis Nabi yang sahih tuan puan sekalian. Yang mana Nabi bersabda uh, dalam kitab Yadul Salim. Uh, Encik suami boleh tak cari yang pasal uh, peringkat awal. Yang berkenaan dalam bak sabar. Amin, ah, amin, amin. Encik, saya tahu mana. Yang mana Nabi bersabda Al-Quran akan jadi hujah melawan kamu di masyarakat. Kita membayangkan Nabi SAW bersabda ikra'ul Quran, bacalah Al-Quran. Perasan tak perkataan koro'ah juga? Tak apa sekarang. Nabi SAW ikra'ul Quran, bacalah Al-Quran, fa'innahu ya'ti. Maka sesungguhnya ya'ti, dia akan datang pada hari kiamat. Al-Quran itu akan mendatangimu. Al-Quran aku datang kepada kamu. Bagaimana Al-Quran itu nak datang, kita tak mampu nak fikir. Tapi Nabi menggunakan perkataan fa'innahu ya'ti. Maka sesungguhnya innahu sesungguhnya hu dia yakni Al-Quran yakti akan mendatangi kamu syafi'an di ashabi sebagai pemberi syafaat kepada sahabat Al-Quran. Ni kita belum kupas sampai sekian bagaimana akuan itu barulah dikira sebagai sahabat. Kita ni kira sahabat Al-Quran tak ni? Layak tak nak sebut sahabatku adalah Al-Quran. Aku adalah sahabat Al-Quran. Akuan adalah sahabatku. Bila sebut sahabat ni tu apa yang kita bayangkan Kalau sahabat, oh itu sahabat saya Itu kawan lain, itu sahabat Lebih rapat Adakah kita ni rapat dengan Al-Quran Okey, dari sudut baca, dari sudut beramal Dengan isi kandungan Al-Quran Dari sudut bila bercakap je mesti kaitkan dengan Al-Quran Subhanallah, masa pun selalu rasa rindukan Al-Quran Allahu Akbar, saya sendiri jauh tuan puan sekalian Jadi kita memang kena berusaha Okey, tuan puan sekalian Saya nak cari hadis yang saya sebutkan Al-Quran itu sebagai hujah, hadis yang sahih sudah uh, hadis yang 12 sekejap mencek. Okey ni bab taubat awal-awal bab sabar. Dia hadis yang antara terawal bab sabar. Hmm. Hmm, okey. Hmm, ya yeah, dah jumpa. Alhamdulillah. Nabi SAW alaihi wasallam bersabda. At-tuhuru syatrul iman, kebersihan bersuci itu sebahagian daripada iman. Walhamdulillah tamlaul mizan ucapan alhamdulillah akan memenuhi timbangan di mizan ucapan kita alhamdulillah, alhamdulillah tu memenuhi timbangan mizan wa subhanallah walhamdulillah tamlaani au tamla'u ma baina samawati wal ard ucapan subhanallah alhamdulillah dia akan memenuhi di antara langit dan bumi masyaallah ucapan alhamdulillah akan memenuhi timbangan mizan namun bila kita mengucapkan zikir subhanallah alhamdulillah tamla'ani au tamla'u ma baina samawati wal ard. Dia punya pahala tu memenuhi antara langit dan bumi. Tu apa sekian langit tak pernah manusia boleh capai. Tempat tinggal para malaikat, tempat tinggal para nabi. Subhanallah. Wa salatu nurun, nabi kata. Salat itu cahaya. Wa burhanun. Sedekah itu adalah saksi kamu di mahsyar kelak. Burhan ni bukti. Bukti. Yang mana kita duduk sedekah-sedekah ni, bagi masjid tu, bagi surau ni, bagi ni, bagi ni, bagi. Lagi banyak masjid kita bagi, lagi banyak bukti, transaksi yang akan dibuktikan di badan masyarakat. Wasabru dia'un, sabar itu adalah cahaya. Nabi sebut, Wal-Quranun hujjantu au alaika. Wal-Quranun hujjantu au alaika. Apa maksudnya ialah, Al-Quran itu hujjah yang akan membela kamu ataupun hujjah yang akan menentang kamu. Subhanallah. Al-Quran boleh ada dua fungsi di padang masyar kelak. Bahkan di dalam kubur lagi tuan puan sekalian. Sama ada Al-Quran itu akan berhujah mempertahankan kamu ibarat peguam bela. Ataupun hujah ataupun uh, hujah yang akan melawan kamu. Dia akan uh, uh declare di hadapan Allah kelak. Ya Allah dia baca Al-Quran tapi dia tidak beramal dengan isi kandungan Al-Quran. Ya Allah Al-Quran dijadikan sumber untuk habuan dunia semata-mata. Ya Allah, dia baca Al-Quran tapi dia menentang isi kandungan Al-Quran. Dia dia gunakan untuk kebaikan, untuk kepentingan dia saja. Apa sajalah tuan puan sekalian. Jadi di situ ada satu peringatan lah untuk kita. Dalam kita rasa bahawa Al-Quran itu adalah sesuatu yang akan menenang dan melegakan kita. Tetapi di sana Al-Quran juga boleh menjadi hujah melawan kita di hadapan Allah kelak. Sebab itu Al-Quran bukan hanya untuk dibaca dia juga untuk difahami bila kita baca terjemahan. Untuk dihayati bila kita belajar dan dengar ceramah tentang suatu ayat Al-Quran. Kan bila para alim ulama, ahli mufasirin yang syarah lagi Al-Quran. Kemudian Al-Quran tuntutan seterusnya adalah untuk diamalkan isi kandungannya. Masya Allah. Jadi tuan puan sekalian janganlah rasa macam oi down lah pula rasa takut lah pula tuan puan sekalian. Lagi takut kalau ada Al-Quran tak baca. Al-Quran akan jadi hujah. Ya Allah, akuan Al berderet. Banyak mahal murah semua ada tapi tidak dibuka sampai berabuk Subhanallah tu hampersian sebab itu kan kita kalau nak ada Al-Quran yang banyak-banyak, berkenan Al-Quran sana cantik, sini cantik. Kita kena bimbang juga tu hampersian, bimbang. Carilah asnaf fakir miskin yang tak ada Al-Quran ke apa betul-betul jejak supaya sebelum kita ada Al-Quran yang cantik yang kita suka nak min supaya jangan ada Al-Quran yang kita abaikan, kita tak buka, kita tak baca, jadi perhiasan saja. Okey, muslimin muslimat di mati Allah sekalian itulah yang baru definisi tuan puan tapi saya kira kita dah ada satu peringatan dan ilmu ya tuan puan sekalian walaupun kita kata baru definisi okey kita pergi kepada apa itu mukjizat kan tajuk kita al-Quran itu mukjizat masya-Allah hari ni dah baca Quran belum sahabat-sahabat sekalian apa khabar al-Quran dah baca al-Quran belum sahabat-sahabat ada yang jawab, dah Ustazah, bila dalam solat, mujulah Allah wajibkan solat dan syukurlah Allah wajibkan dalam solat wajib baca al-Fatihah. Kemungkinan besar adikkan kita kalau tak sebab solat tak ada baca al-Quran satu hari tu. Tak ada baca al-Quran. Sebabnya dia. Subhanallah. Akhirnya bila dalam kubur baru tahu yang hanya setia menemani kita. Ya ahli keluarga itu hadis Nabi yang sahih Nabi bersabda, yang mengiringi kamu ke alam kubur itu ada tiga Nabi kata. Yang pertama, keluargamu. Yang kedua, hartamu. Yang ketiga, amal solehmu. Nabi kata, dua akan meninggalkanmu. Ahli keluarga akan tinggal. Sayang macam mana suami kita? Dia lapar baliklah dia. Penat, ngantuk baliklah dia. Tak adanya dia nak duduk 2-3 hari tak makan, duduk teman kita kat kubur. Tak ada tu apa segala. Masya Allah, kita pun samalah. Sama juga harta. Terus berpindah milik. Walaupun kitalah yang susah payah cari harta tu. Susah payah kumpul duit dalam akaun tu. Kan susah payah ada simpanan dalam tabung haji. Lepas mati berpindah milik terus tuan puan sekalian. Tak ada apa. Tetapi yang tetap bersama Nabi kata adalah amal solehmu. Dan kita tahu antaranya yang disebutkan dalam hadis yang sahih Nabi sebut tentang surah Al-Muq yang akan jadi. Nabi sebut Tabarakal ladhi biadihil muq biadihil mulk hiyal munjiyah hiyal mani'ah min azabil qabr. Subhanallah. Boleh cari hadis-hadis hadis yang sahih tuan-tuan sekalian. Nabi sebut surah al-mu'minun itu tabarakallazi biyadilmu hiyal ia adalah perisai. Hiyal mani'ah, ia adalah penghalang. Min azabil qab daripada azab kubur. Tuan-tuan sekalian. Manusia apa saja tuan-tuan sekalian, kita cubalah kan. Ha, i eh, takutnya azab kubur besok nak. Mak takut nak dalam kubur besok nak gelap, sempit, busuk, panas. Nanti esok mak mati, ha, duit mak tu mak dah prepare dah tu. Ada dah 50k. Nanti kau renovate ya, kubur mak ya. Pasang ikon, saluran udara, pasang ni contoh, ni bagi contoh atau pasang yang memang tak boleh buat pun. Buatlah macam mana pun nak bagi kubur tu terang, bercahaya kan. Ada pengedaraan. Kalaulah nak dikenakan azab kubur tetap kena. Walaupun para orientalis dia dia cuba ni lah dengan orang-orang muda kan dia cakap apa? Dia kata tak berlaku pun azab kubur macam orang Islam cakap. Sebab mereka setelah beberapa ketika mereka gali-gali balik kubur. Mereka kata tengok elok je kubur walaupun orang bukan Islam. Tak ada pun hipitan-hipitan kubur tu kubur pun elok tak ada pecah-pecah mayat pun masih tetap sama. Ha, mereka main psikologi, main dari sudut logik akal tuan-tuan sekalian. Tapi himpitan kubur, azab kubur itu dalam dalam keadaan ghaib. Ha. Jadi Nabi sebut yang akan men menjadi perisai dan penghalang azab kubur tu. Yang mana tak ada pun perkara lain yang boleh jadi perisai. Nabi sebut apa? Tabarokan lazi biadihil muk. Kamu baca surah Al-Muq itu. Hiyal mani'ah hiyal munci'ah min azabil qab. Subhanallah, Allahu Akbar. Kalau kita nak kata tu mukjizat lah tu. Mukjizat. Siapa? Fatimah. Meme kat Umi. Kenapa duduk nyorok tu Fatimah? Okey, tuan puan sekalian, mukjizat, apa maksud mukjizat? Bermaksud mukjiz. Okey, mukjizat hasil asal pada perkataan mukjiz. Mukjiz. Okey. Hmm. Yeah. Ya. Yeah, ya Fatimah. Fatimah. Ya. Yeah. Okey. Mukjiz maksudnya dari sudut bahasa Okey okey, terima kasih Fatimah. Okey. Dari sudut bahasa melemahkan ataupun mengalahkan. Masya-Allah. Mujizat ialah suatu perkara luar biasa yang dianugerahkan oleh Allah kepada Rasul sebagai bukti kebenaran risalah. Dan ia akan melemahkan dan melemahkan dan mengalahkan Mukjizat ini melemahkan dan mengalahkan musuh-musuh. Kan? Itu dari sudut bahasa lah. Mu'jiz itu bermaksud melemahkan ataupun mengalahkan. Kita tahu contohnya. Mu'jizat Nabi Isa, Nabi Musa AS. Zaman tersebut, zaman Fir'aun. Fir'aun ini dia terkenal dengan ada ramai ahli sihir yang hebat. Dengan kehebatan ahli-ahli sihir tersebut, itulah yang menguatkan kuasa dia kan dengan kejahatan yang digunakan ahli sihir dan dengan membuktikan kehebatan dia padahalnya bukan dia hebat tapi ahli sihir dia yang buat ahli sihir ni kan kita panggil apa ahli silap mata sebenarnya mata tu yang tersilap jadi cuba bayangkan tuan-tuan sekalian ketika Nabi Musa alaihi salam dicabar oleh Firaun kan untuk beradu kekuatan Ha, Nabi Fir'aun ni perintahkan uh, ahli sihir mereka kumpul ahli sihir, -sihir hebat untuk uh, apa ni buat sihir lah kan si, uh, orang kata silap mata tu yang mana uh, ular-ular yang besar kan bukan ular kecil ular-ular besar diperlihatkan di ramai lalu apa perintah Allah kepada Nabi Musa AS Allah memberikan satu tongkat dan Allah perintahkan supaya baling saja tongkat tu bila dibaling tongkat tersebut tuan-puan sekalian, Masya Allah, terus bertukar menjadi ular. Ular yang betul-betul, bukan ular ahli silap mata. Ahli sihir tu dia cuma mengaburkan mata padahal masih lagi tali. Tetapi dengan bantuan jin, bantuan syaitan, uh, mata manusia melihat tali itu seumpama ular. Subhanallah. Ya, ya, ya. Encik suami, boleh kot ambil. Okey. Boleh, boleh. Ha, nanti. Okey. Fatimah. Okey. Kemudian tuan-tuan sekalian, saya cerita sikit je. Bila saya baca tentang kisah kehebatan ahli sihir Firaun yang mana setelah melihat mukjizat, sebab itu disebut mukjiz ni mengalahkan. Setelah melihat Nabi Musa alaihissalam baling tongkat kemudian bertukar jadi ular dan makan semua ular ular-ular -ula alisiher tu. Selepas itu automatik, maksudnya immediately ni, immediate um, ni am Firaun ni terus mengesakan Allah. Terus uh, am uh, uh, maksudnya mengucapkan la ilaha illallah tiada tuhan melainkan Allah. Mereka secara berani mengucapkan kalimah syahadah di hadapan Firaun yang sangat kejam yang akan menyeksa dan membunuh dengan cara yang sangat kejam tuan-puan sekalian. Dan cerita ini dirakam di dalam Al-Quran. Kalau kita fikir logik, kenapa ahli sihir Fir'aun ni immediately, kan? Uh, immediately, bila tengok saja uh, Nabi Musa AS lemparkan tongkat, kemudian jadi ular yang besar dan makan semua ular, mereka terus mengucapkan kalimah syahadah, La ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah. Automatik mereka lawan apa? Fir'aun ni, tuan-puan sekalian. Kerana apa tuan-puan sekalian? Ilmu, ilmu, ilmu yang menjadi cahaya Sebab itu disebutkan dalam hadis Nabi Al-ilmu nurun, ilmu itu cahaya Subhanallah wa'akbar Kenapa tuan-puan sekalian kalau kita fikir Ui, macam tu sekali Dan tahu tak apa yang dihadapi oleh Ali Sihir Fir'aun Setelah dia mengucapkan syahadah La ilaha illallah, Ali Sihir Fir'aun ni diseksa dengan apa? Diugut supaya keluar daripada syahadah tu keluar daripada menyekan Allah sebab Firaun kan mengaku dia tuhan. Kalau ada orang yang mengakui ada Tuhan selain pada dia akan diseksa dengan dahsyat sampai mati. Allahu akbar. Namun ahli sihir Firaun ni bila dah mengucapkan kalimah syahadah mereka diseksa apa? Dipotong secara bersilang. Dipotong dengan gergaji tubuh badannya secara bersilang. Okey, mula-mula diugut untuk dipotong tangan tangan kanan tetapi mereka tetap teguh dengan keimanan walaupun baru masuk. Bukan dah lama masuk ni. Baru masuk ni. Baru ucapkan syahadah. Dipotong tangan kanan dulu. Namun tetap teguh. Tak tak keluar daripada akidah. Kemudian dipotong pula kaki. Dia dipotong bersilang. Dipotong pula kaki kiri. Tetap tidak keluar syahadah. Walaupun dah teruk tersiksa. darah memancuk-mancuk keluar. Kemudian dipotong pula kaki eh, tangan kiri. Kemudian dipotong pula kaki kanan walaupun mereka dah nampak kawan mereka kena macam tu ahli sihir yang dah dah tahu dah dah tengok ni macam mana siasatan yang akan dikenakan mereka tetap teguh beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita fikir kenapa mereka boleh seteguh itu sekelip mata, tuan pasukan ilmu. Ilmu apa? Ahli sihir paling tahu tentang sihir. Dan dia tahu apa yang dia lihat di hadapan mata apa yang dilakukan oleh Nabi Musa alaihissalam itu bukan sihir. Itu betul-betul mu'jizat. Faham ya? Itu yang saya, itu yang kita kena faham. Mu'jizat, ahli sihir tahu. Kalau sihir ni macam mana? Ahli sihir paling tahu tentang sihir. Tuan puan sekalian. Ahli sihir te, paling tahu tentang sihir. Sebab itu bila ahli sihir tengok mu'jizat, Nabi Musa alaihissalam, mereka tahu ini benar-benar Nabi. Dan hanya Nabi diberikan mu'jizat. Dan apa yang mereka lakukan itu sihir Tali yang mereka gunakan itu Bila dilemparkan masih tali Cuma mata orang yang melihat dikaburi Dengan bantuan jin, iblis, syaitan Mereka lihat tali itu berubah menjadi ular Tapi ia sebenarnya masih lagi tali Tapi apa yang mereka lihat Tongkat dilemparkan oleh Nabi Muhammad SAW Betul-betul bertukar menjadi ular Dan itu benar-benar mu'jizat Dan mu'jizat hanyalah kepada Nabi Sebab itu Alisir terus yakin dan percaya Ini betul-betul seorang Nabi dan apa yang Nabi Musa bawa tentang keesaan Allah adalah benar. Masya Allah, Allah Akbar. Sebab itu Tuan Puan Sekarang, bila sebut al-ilmu nurun, ilmu pengetahuan, ilmu itu adalah cahaya, Tuan Puan sekalian. bayangkan kita dalam gelap pada malam hari yang tak ada bulan dan bintang, kemudian black out pula seluruh Malaysia dengan tak ada lampu, tak ada apa-apa, gelap, tiba-tiba ada satu cahaya yang halus saja. Cukup dengan cahaya yang halus itu saja, lepas tu, suami pun jumpa lilin, kita dah rasa lega semua. Lepas tu semua akan berkumpul pada cahaya itu dan cahaya itulah yang akan membantu kita. Betul tak? Bayangkan kalau tak jumpa lilin apa semua gelap gelita, apa yang berlaku pada kita? Kita mungkin jatuh tangga. Kita teraba-raba cari, eh manalah pintu. Lepas tu dengar anak menangis, anak-anak. Lepas tu anak tu lari, mungkin langgar dinding apa. Sebab tak ada cahaya. Tapi bila ada cahaya walaupun satu, semua datang daripada mana-mana arah untuk berkumpul di cahaya ni. Dan semua akan jalan ikut cahaya. Sebab itu bila sebut al-ilmu nurun, ilmu itu adalah cahaya. Dan tahu kita tahu sumber ilmu adalah Al-Quran. Al-Quran adalah sumber segala ilmu. Ilmu apa yang tidak ada dalam Al-Quran? Ilmu metafizik ke, ilmu kimia ke, ilmu sains ke, ilmu ilmu apa? Fizik, kimia, biologi ke, ilmu matematik ke semua ada di dalam al-Quran. Dan kita tahu mukjizat ataupun keutamaan kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan mukjizat berbentuk sumber ilmu pengetahuan. Masya-Allah Allahu akbar. musimat muslimat mati Allah sekalian. Kalau zaman Nabi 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 Daud itu zaman orang yang hebat dalam besi. Zaman Nabi Nuh pertukangan. Zaman Nabi uh, zaman Nabi zaman Nabi Musa ya. Zaman Firaun kan sihir. Kemudian Allah beri mukjizat yang boleh mengalahkan ahli-ahli sihir. Setiap Nabi ada kekuatan dia. Tetapi bagi umat Nabi Muhammad SAW, kekuatannya terletak pada Al-Quran. Jika umat Nabi Muhammad SAW, kita ni belajar Al-Quran, memahami Al-Quran, berpegang teguh dengan Al-Quran, kita tak akan dikalahkan kita tidak akan dikalahkan kita memang akan kuat dengan al-Quran Allah akan jaga bahkan dalam hadis yang sahih Nabi bersabda seseorang itu akan mulia dengan al-Quran dan akan jadi hina kerana al-Quran bila dia meninggalkan al-Quran hidupnya akan hina di sisi Allah apa tak, dan juga di sisi manusia tidak ada penjagaan subhanallah Allahu akbar okey tuan-tuan sekalian jadi kita faham mukjiz mukjizat itu kan ada kaitan dengan bab ada kaitan dengan perkataan mukjiz maksudnya melemahkan Okey, Masya Allah, tak sempat ni nak pergi ni kan. Okey, saya pergi laju-laju sikit. Mu'jizat ni ada mu'jizat zahir, ada mu'jizat maknawi. Mu'jizat zahir dapat dikesan oleh pancaindera boleh dilihat. Contoh Taukat Nabi Musa dan sebagainya. Mu'jizat batin maknawi iaitu dikesan dan dihayati melalui minda dan mata hati, contoh Al-Quran. Al-Quran itu lebih kepada mu'jizat maknawi. Maksudnya tuan apa sekalian? Kalaulah orang orang bukan Islam tanya, "Ini ke mukjizat yang kamu cakap?" Aku ada dia pun pegang Al-Quran. Apa mukjizatnya? Pasu dia ambil api bakar. Hmm, tak ada apa-apa pun boleh bakar je Al-Quran. Sebab Al-Quran itu adalah mukjizat dalam bentuk maknawi tuan puan sekalian. Okey. Apa maksud mukjizat maknawi tu? Okey, kita lihat firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Ar-Ra'd ayat 38. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriyah wa zurriatan wa ma kana li rasulin an yatiya bi ayatin an yatiya bi ayatin illa bi idhnillah likulli ajalin kitab Dan sungguh kami telah mengutus beberapa rasul sebelum engkau wahai Muhammad dan kami berikan kepada mereka isteri-isteri dan keturunan Tidak ada hak bagi seorang rasul mendatangkan suatu bukti mukjizat Melainkan dengan izin Allah. <tuh> setiap Untuk setiap waktu ada kitab-kitab yang tertentu. Subhanallah. Okey. Antara firman Allah yang menceritakan tentang kemujizatan Al-Quran iaitu surah Al-Isra ayat 88. Allah berfirman bismillahirrahmanirrahim. Qul la ini jitama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimisli hadhal Qur'ani la ya'tu nabimislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahirah. Allahu Akbar. Allah berfirman yang bermaksud, katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya jika kalian sekalian manusia dan jin berhimpun. Masya-Allah, Allahu Akbar. Allah berfirman uh, menegaskan kepada kita tuan puan sekalian, katakanlah wahai Muhammad, Allah perintahkan Nabi Muhammad mengatakan kepada siapa? kepada kita. Sesungguhnya jika sekalian manusia, seluruh manusia di dunia ini dan seluruh jin berhimpun Demi mendatangkan sesuatu yang sebanding dengan Al-Quran. Mereka berkumpullah semua manusia cerdik pandai semua ni, ahli bahasa, pakar, cendekiawan ni, kan dengan jin pun berkumpul sama untuk mendatangkan sesuatu yang sebanding dengan Al-Quran. Mereka tidak akan dat tidak akan mampu mendatangkannya walaupun mereka saling membantu. Masya-Allah tuan-tuan sekalian. Walaupun mereka saling membantu, mereka tak akan dapat membawa walaupun satu ayat, walaupun apa jua bentuk yang nak bawa perbandingan dengan Al-Quran. Tuan-puan sekalian, antara mukjizat Al-Quran yang kita boleh, yang kita tak perlu nak, kita tak, kita tak, kita boleh nampak jelas ketara. Bayangkan ya Al-Quranul Karim, tuan-puan sekalian, Al-Quranul Karim ni, Masya Allah, ni antara Al-Quran, saya tahulah kan, sepatutnya Yelah um, uh, balut elok-elok cantik kan sampai dah. Okey subhanallah Musimim, musim ini kan? musimat. Bayangkan Al-Quran Al-Karim ni kan. Dengan. Okey lah kita tengok tulisannya. Uh, tak adalah ada perenggan betul kan. Sambung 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 sambung, sambung tuan puan Masya Allah. Lepas tu kan kita perasan complicated kan. Dia bukan sekadar ayat, dia ada perkataan, dia ada huruf, kemudian dia ada baris. Masya Allah, Allahu Akbar. Um, antara mukjizat Al-Quran dan kelebihan yang Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad SAW dalam perbualan Nabi Musa AS dengan Allah, perbualan tu panjang. Kita tahu Nabi Musa diberi gelaran Kalamullah iaitu um, berkata-kata dengan Allah. Nabi Musa kalamullah sebab Nabi Musa di antara nabi yang di diizinkan Allah untuk berkata-kata, bertanya, bercakap. Allahu akbar. Jadi Nabi Musa pernah kan dalam dialognya dengan Allah yang mana Allah di dalam Injil disebutkan tentang ada umat yang terbaik yang mampu menghafaz kitabnya. Lalu Nabi Musa menjawab, "Ya Allah, berdoa ya Allah, jadikanlah itu umatku yang mana mampu menghafaz kitab." Namun Allah menjawab, "Ia milik Ahmad. Ia milik umat Nabi Muhammad." Sebab itu kalau kita tengok, pelik kan tuan-tuan sekalian. Bagaimana Allah berikan mukjizat Al-Quran ini mampu dihafaz dalam fikiran para hufaz. Subhanallah. Sedangkan Al-Quran itu memiliki 114 surah. Bukan sikit tuan-tuan sekalian, -tuan, 114 surah. Ada berapa ayat? 6, 2, 3, 6. Ada lagi lah perbahasan tentang ayat tu Memang ada beberapa pendapat Tapi 6,000 ribu lebih ayat Subhanallah Lepas tu tuan-puan sekalian, kita tengok akuan itu, bacaan tu ada suara-suara tu, tu sangat complicated. Macam mana boleh dihafaz dalam satu ingatan? Ya Allah, sampai tak sampai tak salah walaupun satu perkataan walaupun satu satu baris. Itu mukjizat tuan-puan sekalian. Okey, cuba macam ni lah tuan-puan sekalian ada buku kegemaran lah. Contoh buku kegemaran, buku kegemaran. Ha, contohlah buku kegemaran. Pendek je contoh buku kegemaran. Okey. Contohlah, ni pendek je buku kegemaran. Tapi, ini satu contoh kan, Ustaz Muhammad Luqman Makhtar. Itu juga jalan kita ke syurga. Buku ni ringkas saja, pendek, santai. Tapi agak-agak, ada tak orang yang mampu menghafal word by word buku ni? Walaupun dia buku kegemaran. Lepas tu, tasmik. Okey, buku surat pertama, mungkin dia lebih baik daripada kita. Kita suka menghukum orang word by word. Sampai habis. Tuan-puan sekalian, agak mustahil. Mungkin tak mampu. Walaupun buku tu ibu kemaran, tapi kita mampu menghafal kulit ke kulit tanpa tersalah walaupun satu patah perkataan. Subhanallah. Tuan-puan sekian sebab itu disebutkan Al-Quran ini mu'jizat. Allah memang berikan ia adalah satu kelebihan kepada Umar Nabi Muhammad. Mampu menghafaznya seluruh isi Al-Quran itu daripada juz pertama sampai 30 juz. Dan terbukti benar. Ada anak-anak kita boleh hafal dalam tempoh setengah tahun, ada satu tahun, ada tiga tahun, ada lima tahun, boleh hafal tiga puluh juzuk Al-Quran. Masya Allah, Allahu Akbar. Okey, sahabat-sahabat di Allah sekalian. Um, kita pergi, saya tahu masa dah habis. Nama lain Al-Quran, Al-Kitab, Masaf, Al-Nur, Al-Furqan nak pergi kepada bagaimana kita nak menghidupkan Al-Quran. Okey, antara mujizat lain, Al-Quran ini tidak pernah jemu dibaca. Tuan-puan sekalian, kalau ada novel kegemaran, mungkin sekali baca. Okey, eh, best lah novel ni. Baca dua kali, lepas tu tak baca dah. Akhirnya kita akan jual. Online. Sebab kita tak akan baca dah. Sedap macam mana kisah tu, sampai nangis. -nangis best sangat novel tu, kita tak akan baca dua, tiga kali. Cukup sekali. Tapi Al-Quran perasan tak, mu'jizat yang Allah bagi. Sebab itu Yaman Awid. Pernah tak kita rasa macam, eh, sudah boring dah baca Al-Fatihah. Hari-hari baca Al-Fatihah kan Allahu akbar ja al Fatihah adalah setiap rakaat Al Fatihah 17 kali saya baca Al Fatihah. Pernah tak kita kata ish boleh tak tukar surah lain? Surah panjang sikit ke surah pendek sikit ke? tuan hamba sekalian. Sebab itu Al Fatihah disebut sebagai sabul mathani. Sabu tujuh masani yang diulang-ulang. Dan mukjizatnya secara maknawinya Allah tidak beri rasa jemu walaupun kita ulang Al Fatihah. Setiap kali rakaat dalam solat tak pernah rasa jemu. Al-Quran ni, ni lagi dibaca, lagi kerap, lagi manis, lagi manis, lagi manis. Subhanallah, Allahu Akbar. Cuma mengantuklah. mengantuk lah. Mengantuk tu sebab berlawan dengan hawa nafsu. Berlawan dengan syaitan. Sebab itu kita kena istiazah tadi tu. Nabi kata kalau kamu bacakan a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Sebab syaitan akan ganggu kamu. Duduk bertenggak tanpa mata seorang ngantuk. Bisik macam-macam supaya uh, ingat benda-benda masa ngaji itulah ingat kerja tu tak buat ini tak buat ini. Masa tengok drama satu jam tak ingat semua kerja-kerja tu. Boleh adjust tu dalam fikiran tu. Jak gila, jak gila malam ni ada esok ada. Tapi bila baca Quran dan dan nampak Ah nak pergi keluarkan ayam dululah. Okey baca sekejap lagi. Ah pergi buat ni dululah. Betul kan? Bisikan tu terlalu banyak. Dan syaitan buka bisik kat telinga. Allazi waswisu fi sudurina. Dia bisik direct pada dada manusia, pada hati manusia. Sebab itu Al-Quran memang kena letak di hati supaya bisikan syaitan itu kan yang disebutkan di dalam surah An-Nas tu allazi waswisu fi sudurinnas. Ha jap. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbinnas malikinnas ilahinnas min syarril waswasil khannas. Al-Khannas tu, Misharil Waswasil Khannas Daripada kejahatan bisikan waswas Al-Khannas yang tenggelam timbul Perkataan Al-Khannas tu tuan-tuan sekalian, cuba tengok terjemahan Misharil Waswasil Khannas daripada kejahatan bisikan Al-Khannas mak Maksud dia tenggelam timbul Yang tenggelam timbul maksud dia Ha walaupun ada yang menterjemahkan terjemahan lain tapi terjemahan paling tepat bila saya dengar syarah dan baca ni yang tenggelam timbul. Kenapa disebutkan bisikan syaitan ni akan tenggelam timbul dalam diri kita? Dia bisikan syaitan ni akan tenggelam bila hati kita kuat. Bila hati kita diisi dengan Al-Quran, diisi dengan mengingati Allah, masa masa solat tu tu apa sekian sekejap kan kita ingat Allah, bisikan tu tenggelam. Syaitan tak boleh nak bisik. Masa kita duk ingat, kita faham maksud, bawa maksud, bisikan tu tenggelam. Tapi bila datang khayal balik, maksudnya bisikan tu sedang timbul. Subhanallah, sebab itu kita memang kena minta istiazah. Nak baca Quran memang minta pertolongan Allah. Supaya kita tidak diganggu dengan bisikan dia lebih kuat, akhirnya tenggel, timbullah dia, tenggelamlah hati kita dengan Al-Quran. Okey. tuan tuan sekalian, um, okey-okey, penutupnya. Perumpamaan orang yang membaca Al-Quran, Masya Allah. Perumpamaan orang mukmin yang membaca Al-Quran adalah seperti buah uturujah, Nabi kata. Ini hadis sahih wayat Bukhari. Yang mana baunya harum dan rasanya manis. Dan perumpamaan orang mukmin yang tidak membaca Al-Quran adalah seperti kurma. Dia berbau harum tapi tidak berbau. Kurma mana ada bau wangi. Tetapi rasanya manis. Perumpamaan orang munafik yang baca Al-Quran adalah seperti bunga. Baunya harum tapi rasanya pahit. Dan perumpama orang munafik yang tidak membaca Al-Quran, umpama buah hanzalah, tidak bau dan rasanya juga pahit. Jadilah kita orang yang mukmin yang baca Al-Quran seperti utrujah. Yang mana baunya harum dan rasanya manis. Sebab itu baca Al-Quran memang manis tuan-puan sekalian. Kalau orang kata, Usazah kenapa tak rasa manis lagi baca Al-Quran? Rasa macam kosong, macam biasa je. Saya solat pun tak rasa manis Usazah, kenapa ya tuan-puan sekalian? Subhanallah, teruskan baca sampai rasa manis. Bukan cari dulu rasa manis, baru baca. Saya rasa tak ada rasa apa-apa sebab tu saya tak baca Ustazah. Saya rasa entahlah rasa solat pun sama je. Tak, memang begitu tanpa sekali. Baca lebih kerap, baca lebih banyak, lebih memahami. Lama-lama kita mengalahkan nafsu kita. Barulah hati kita tu kan sedang di apa? Sedang dikikis-kikis. Banyak sangat karak-karak dosa tu kan gugur-gugur. Sampailah kita rasa kemanisan tu. Masya Allah, Allah Akbar. Okey, dua mata yang tidak disentuh oleh api neraka. Saya nak bacakan hadis sahih Ruwet Tirmizi. Aynani la tamassuhu man naru bakat min khasyatillah wa ainun batat tahrusu fi sabilillah. Nabi bersabda dua mata yang tidak akan disentuh oleh api neraka iaitu mata yang menangis kerana takut kepada Allah. Dan mata yang pada malam hari berjaga kerana membela agama Allah Subhanahu Wa Taala. Dan nak dapat mata yang begini tuan-tuan sekalian. Antaranya bila kita membaca Al-Quran, Lalu kita membaca terjemahan, kemudian mata kita pun menangis. Subhanallah, kerana apa? Datangnya satu satu bisikan ataupun satu satu uh, apa ni? kesedaran, suara yang halus dalam diri kita. Tuan-tuan sekalian, Kalaulah saya bagi surat pada tuan puan sekalian kan, saya pilih dalam 10 orang saya bagi surat tulisan tangan lagi. Saya sebut nama, saya sayang, sekian-sekian kan saya Ustazah Asma Harun aa, kepada puan Siti contohnya saya sayang sangat puan saya harap puan sehat saya doakan puan segini apa perasaan puan kalau dapat surat daripada saya mungkin ada yang gembira lah mungkin rasa tak ada rasa apa biasa je Ustazah mungkin ada rasa dah lah tulisan tangan lepas tu saya letak bedak lagi puan buka tu ya Allah dapat surat Ustazah ini contoh sajalah ya lepas tu siap saya tulis nama lepas tu ada hadiah kan lepas tu saya sebut sayang Tuan-puan sekalian, itu surat sesama manusia kita dah happy. Kemudian ada ketikanya kita lemah, kita baca. Kita pun rasa semangat sebab ada ayat-ayat motivasi dalam tu. Tapi tuan-puan sekalian, ayat-ayat cinta daripada Allah. Yang mana Allah ulang kali dalam Al-Quran sebut Allah sayang kita. Allah mencintai orang-orang yang salih. Allah berdekat dengan kita. Yang mana firman Allah contohnya Allah berfirman, Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wahai Muhammad, apabila hamba ku bertanya tentang ku, wahai Muhammad, ini qarib, katakanlah. Sesungguhnya, aku dekat. Muhammad, sampaikan kepada umatmu. Kan, jika mereka bertanya tentang ku, ini qarib, sesungguhnya aku sangat dekat dengan hamba-hamba ku. Tapi kita tak percaya, kita tak yakin bahawa Allah sangat dekat dengan kita. Kita tak perlu tempit untuk bercerita dengan Allah. Kita bisik, hati kita terlintas pun Allah dengar. Nak kata betapa dekatnya Allah dengan kita tuan puan sekalian. Sampai bisikan hati kita, kita sedih, kita minta dengan Allah tapi dalam hati je tak terucap dah. Contoh tengok suami kan duduk sebelah, cakap pun suami tak nak dengar. Kalau cakap kau suami suruh diamlah kau. Contoh kan, contoh saja ya. Suami saya tak ada macam tu. Okey. Habis-habis tu kita cakap dalam hati je lah. Dalam hati tu kan cakap. Ya Allah, dalam hati jadilah dia suami yang baik ya Allah. Ya Allah, kenapalah suami aku macam ni, Ya Allah. Ya Allah, dulu dia lah, Ya Allah, dalam hati. Suami tu kan mungkin perasan. Ha, apa, apa. Apa tengok tengok. Ha, apa. Cakap apa dalam hati. Tak ada apa bang, tak ada apa. Dia tak tahu. Tapi Allah tahu tu apa sekian. Betapa dekatnya Allah bisikan suara hati, rintian hati kita. Sebab tak terucap dah, penat dah nak cakap. Tengok anak-anak tu kan duduk main game, Ya Allah. Cakap, dia melawan. Ya Allah, Allah akbar. Lepas tu bisik dalam hati, ya Allah, tolonglah ya Allah, macam mana nak berhenti anak-anak ni main game. Masya Allah. Sebab so, hari ni anak-anak kadang-kadang, ya Allah, ibu cakap dia lawan balik, perit sampai ibu tak nak cakap. Bila cakap ni apa ni main game, Aku ikut ada orang lah, mak ni sibuk lah. Aduh, cakap kan perit sendiri. Habis tu kadang bisik hati, nak kata ini karib. Allah kata, aku sangat dekat. Uji budak wa tada'i da'an. Aku pasti memakbukan permintaan hamba ku apabila dia meminta. Faliastajibu liwayu minubi maka taatilah segala perintahku dan beriman yakinlah kepadaku. Allah akbar. Subhanallah. Subhanallah. Muslimin muslimat sekalian. Baiklah. Sekarang dah lebih 20 minit dah. Tuan-tuan sekalian pun banyak urusan. Saya pun ada subhanallah adalah semua orang ada urusan lah subhanallah. Jadi tak sempat sampai habis tu banyak lagi kan saya sebut tadi tip-tip penting. Tapi mudah-mudahan insyaAllah musim muslimat sekalian, kita termasuk di kalangan orang yang sentiasa belajar al-Quran. Walaupun ustazah saya baca saya tak lancar, saya takut salah, baca juga. Sebab di sana ada hadis Nabi, hadis yang sahih riwayat Muslim Nabi bersabda, orang yang mahir membaca al-Quran dia berada bersama para malaikat yang mulia dan orang yang membaca al-Quran dengan gagap ataupun merangkak-rangkak serta mengalami kesulitan dalam membacanya, maka ia mendapat dua pahala. Dua pahala apa? Pahala baca al-Quran pun dapat pahala dia bersusah payah membaca al-Quran. Jadi siapa yang gagap, siapa yang mengkakak, baca tu ya Allah pelalahan, baca kena buka YouTube baru boleh baca, follow, macam -macam. baca dah kadang susah dapat dua pahala. Jangan sampai kita tergolong di kalangan orang yang tak baca al-Quran. Subhanallah, tetapi siapa yang mahir al-Quran, kedudukannya lebih tinggi, dia bersama dengan para malaikat. Kita tahu malaikat Jibril sangat mahir dengan al-Quran, dialah yang menjadi perantara untuk menurunkan Al Quran kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan malaikat jibril sendiri bila bulan ramadan nabi akan bertadarus semak tahsin bacaannya dengan malaikat jibril jadi orang yang mahir orang yang mahir ni bukan mudah dia belajar dia latih sampai lancar baca kedudukannya bersama dengan para malaikat kita tahulah malaikat ini al mukarrabin orang yang sangat dekat dengan Allah tuan tuan sekalian, mohon maaf, tak banyak boleh kongsi pada petang ini. Mungkin sebab banyak... Adi, subhanallah. Comel. Sini, sini. Fatimah, Fatimah, sini. Okey, masya-Allah. Ya. Yeah. Saya ucap terima kasih banyak sekali lagi kepada Huffaz Quran Huffaz Group di atas penganjuran majlis ilmu. Semua pergi ke FB mereka, sila like dan follow. Mungkin kita dapat banyak ilmu, pengetahuan tentang Al-Quran ataupun apa-apa peluang kita dengan Al-Quran tuan, tuan sekalian. Dan saya ucap terima kasih kepada semua yang hadir. Mohon maaf salah dan silap dan kita tangguhkan majlis ilmu kita dengan bacaan umul kita eh, dengan bacaan tasbih kafarah dan surah al as bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi bismillahirrahmanirrahim wal as innal insana lafi khus illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr ya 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 sadaqallahul azim masyaallah fatimah bye bye fatimah Bye bye, bye bye. Ini gelam mainan ya bukan gelam mas betul ni gelam mainan. Saja je. Ha buat-buat main. Ni pun sama, ni gelam main rantai mainan. Okey. Sekian. Ustaz dah boleh tutup. Kejap-kejap. Tu apa sekian tentang bagaimana nak jadi al-Quran tu baca saya lepas solat kan baca sama-sama dengan anak-anak. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا ada yang kata نسينا، minhu manusina tiba-tiba ustaz kena Warzukna tilawatahu ana al-layni wa atarafan al nahar Waj'alhu ja lana hujatan ya arhamar rahimin Tuan puan sekalian, makna doa tu sangatlah indah Kalaupun kita belum jadi ahli Al-Quran, belum baca Al-Quran banyak-banyak Lepas solat, baca doa tu Kalau tak lepas solat, bacalah banyak-banyak kali Sebab orang dah buat lagu kan, jadi kita dah mudah hafal InsyaAllah berkat doa yang kita minta dengan Allah supaya dirizkikan baca Al-Quran siang dan malam. Kan warzuqna tilawata wa ana al-laili wa atraf an Ya Allah rezekikanlah kami membaca Al-Quran ini siang dan malam. InsyaAllah berkat doa tu satu hari kita nekat sungguh jadi ahli Al-Quran. Sentiasa suka baca Al-Quran. Dan kita doa apa? Waja'an hujatan dan jadikanlah bagi kami Al-Quran itu hujah bagi membela kita di masyarakat dalam kubur. Jadi amalkanlah doa tu walaupun kita belum jadi ahli al-Quran berkatnya insya-Allah kita akan jadi ahli al-Quran. Sekian sekali lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.